Nice. Yes, lima hati lagi dewa. Ini kau kan macam? Zora ni lah mi pui. Ada ka nak cakap ka? Ia kasih kuma. Awak ini motor apa lah? Ia jongkar. Eh, jongkar. Tukar nama. Akibara kasih orang ya. Oh ya, thotun lah, thotun. Akibara, akibara sih lah. Oh, ancam orang akibara sih lah. Dengar lo. Sih deh. Oh, angkara ni sih lulu. Thank you.
बहुत गर्म है यार।